kita ayo. Smiley's back, you know. Okay guys, so apa khabar semua? Korang ada tak yang bermain Ragnarok Origin? Ni saya tengah orang kata melayan game Ragnarok Origin ni. Kalau korang tahu, Ragnarok Origin ni apa tahu? Dia macam cross-platform anime MMORPG. Dia dengar Ragnarok skin lah, senang cakap. So dalam Ragnarok Origin ni ataupun RO, pemain boleh melakukan pelbagai aktiviti. Banyaklah boleh buat. Ada gameplay mode, lepas tu korang boleh expand korang punya karakter. Korang boleh develop kan, macam saya tengah main ni kan. Korang boleh meneroka dunia permainan ni. Dengan game ni juga menampilkan pengalaman ataupun gaming experience MMORPG yang klasik lah. Sebab dia ada elemen-elemen yang best lah, macam questing, leveling, dungeon, crawling. So pemain boleh memilih pelbagai kerja. So macam ikutlah, kadang-kadang korang boleh jadi swordsman kan, acolyte ataupun mage, thief, merchant dan juga archer. So Ragnarok ni boleh dimainkan di pelbagai platform, termasuk PC, iOS, Android. Simple je, korang hanya perlu download di App Store, Google Play Store, Huawei App Gallery, Oppo App Market. Kalau kat PC, tekan je lah link dekat description yang saya ada bagi tu. So macam saya ni, saya tengah jalan-jalan lah, orang kata menerokai permainan ni. Alright, so semua pemain boleh access game ni dengan pelbagai device atau peranti, and boleh main anytime, anywhere guys. Okay guys, kalau korang tengok ni kan, sekarang tengah ada Odin Cup Semi-Final. Lepas tu kita akan layan lah Odin Cup Final. Lepas tu ada Physical Reward of Odin Cup. Jadi Legend mendapat tempat kedua, persatuan atau ni orang kata club veteran lama lah kan, dan memang OG dalam bertanding. And yeah, dia clan daripada Thailand kalau tak silap saya lah. Memang power lah. So antara pemain yang orang kata, antara pemain yang popular, iaitu Moon Meow Wolf dan juga Snow Pay App Snow Fapi. Kan nama dia ni lain-lain sikit guys. Nama dia ni agak unik sikit lah. Dia punya game style dia memang rotation dia memang play around and relocking point. And then diorang memang team play. Gameplay dia based on pasukan, berorientasikan pasukan guys. Lepas tu diorang banyak guna apa sigil, typical support lah ataupun oblivion. Kekuatan di position diorang ni memang untuk defend and attack ataupun bertahan dan menyerang. And then kita ada pasukan Alternate F4, gabungan pemain-pemain Thailand terkemuka dalam Pro Terra 4. Dia diketuai oleh ADAOF, Art of, antara popular streamer kat Thailand tu. Ni saya keraplah layan juga nak tengok diorang punya gameplay kan. And then ada 10 ataupun 10 dengan Hazel XYZ. So diorang ni, diorang punya pergerakan ataupun movement dalam gameplay diorang ni second to none. So diorang ni antara yang terbaik lah dalam piala Odin ni. And diorang memang objektif gaming. Dalam meta atau peta ni, diorang dia punya fokus dia memang objektif saja. Lepas tu diorang memang pakar split delta. So kita beralih kepada pasukan juara ataupun champion dia, ialah clan daripada Indonesia, iaitu Rise. Antara pemain famous dia ada Kodok, Pemain Cool, Critical Boy, Sticky, Taka dengan RRQ Lemon. Nampak. So diorang punya gameplay ni, diorang memang kuat lah. Memang jumlah pemain yang ramai, aktif. So dia punya apa, dia use sigil and objective tu sebagai diorang punya kekuatan lah. Diorang lagi satu, diorang ni, diorang punya permainan tu memang dah sedia ada power. Even solo dia memang high micro and macro. So diorang memang meletakkan dia punya ahli-ahli tu solo dalam setiap permainan kan. Jadi untuk clan seterusnya, iaitu Home, antara clan yang terkuat dari segi raw power dia. Raw power dia memang ni antara yang best lah. Sebab pemain-pemain popular dia macam VBP, Mavis, Zybro, Kim Nana, Peking. Diorang punya gameplay lebih kurang macam Rise juga. Tapi dia tak dapat tunjukkan sepenuhnya strategi kan. Sebab yang terjadinya pada Home ni, dia kalah sebelum ni. Tapi dia memang power lah. Dia boleh kalahkan most of the team ni. So resultnya dekat semifinal BO3 tu hari, Alternate 4 dia kalah dengan Legend 2-0. Rise dia menang ke atas Home 2-0. So macam Alternate 4 ni, kalau korang perasan kan, dekat dalam semifinal ni, dia mengekalkan komposisi tried and true.
And diorang tak tumpukan sangat pada server level up lah. So diorang ni antaranya Alternate F4 ni dia kekurangan DPS single target. So that's why dia kalah saya rasa. Dia memang dependent pada satu pemain. Lepas tu masa dia strategi dia tu tak dapat lah menembusi seperti biasa. Dia susah nak execute lah. Macam home pula ni kan, dia kalah juga. So dia banyak tukar. So Sages dengan Assassin dia tu. And final kita tengok Ryze dia menang ke atas Legend 3-0. Best of 5 kan, siapa dapat 3 lu dia menang lah. Macam Legend ni pula dia punya gameplay ni kan, macam mana dia boleh kalah sebab dia Paladin dengan kebanyakan dia dah boleh dibaca lah gameplay dia, biochemist dia dengan Sages. So kurang crowd control dan physical damage dia tu jadi antara problem jugalah. So diorang strategi dia mudah dibaca sebab dia jalankan strategi biasa. Macam Ryze pula dia memang antara yang paling bersedia lah dalam kejohanan ni. Core member dia tu siap boleh bertukar kepada wizard untuk mengekalkan leveling pace. Lepas tu dia maximizekan untuk dia punya title lah. So untuk macam core member dia, Dylan Pros and Permanent Cool ni kan, Permanent Cool bertukar kepada physical damage yang memang kuat, iaitu Spiral Pierce dengan Concentrated Pierce build. Dia punya build tu memang lebih ke arah physical damage. So Kadok tu dia bertukar kepada Priest untuk menyokong Dylan Pros dan Permanent Cool. Memang tak boleh dibunuh dengan begitu mudah. Itulah strategi rahsia yang digunakan oleh Pylon Pros dan juga Permanent Cool. Itulah dia Odin Champion ataupun Odin Cup 2023 Champion kita. Inilah dia nampak. Dia memang ialah gameplay kan. Gameplay diorang ni memang power kan. Yah, mantap. Mantap sekali. So kali ni guys, saya akan review game version update. Dia ada update terbaru lah. So ni ada Moonlit Arena orang panggil. Persaingan yang lebih adil dalam menjadikan pergaduan sebenar. Dan inilah perlawanan kematian yang adil mutlak orang kata, Moonlit Arena. So inilah masa untuk perlawanan sebenar. Okay guys, so dia ada gap dia 18 Oktober sehingga 12 November. So akan ada musim pertama Moonlit Arena. So setiap hujung minggu antara jam 12.30 hari sampai 12 malam tu atau 11.59 malam tu ada. Setiap minggu korang boleh main lah. And ada banyak binaan tersedia. Pengembara boleh pilih lah korang nak build yang macam mana, binaan yang berbeza masing-masing dengan statistik, kemahiran dan set lengkap peralatan Refine Plus 15 yang telah ditetapkan. Alright, so untuk matchmaking pula, pengembara boleh pilih nak beratur secara solo, korang nak queue solo atau bersama party. Moonlit Arena ni menggunakan kaedah ban and pick, di mana setiap pasukan boleh ban kelas tertentu, kemudian korang boleh pick kelas tertentu. Standard ban and pick lah. So setiap pasukan mempunyai beberapa heart dan banyak pilihan yang boleh dipilih. So boleh pilih lah binaan tu berapa banyak, tapi ada limit dia, okay? So syarat untuk menang pasukan pertama, the hit target atau mencapai jumlah pembunuhan tertentu akan menang. Sebab dia memang ada letak target dia. And ada reward juga. Pengembara boleh memperoleh trofi kerana menang, kalah dan menjadi MVP. So kiraan trofi ni ditentukan dalam kedudukan bermusim. So kedudukan khusus menawarkan ganjaran seperti time space, optional chest. Lepas tu korang ada spiral water gun atau backwear, chat bubble, and then grim lotus dan juga portrait frame. Grim lotus ni dia macam barang-barang baru. Shining moonlight boleh diperoleh dari setiap perlawanan yang boleh digunakan untuk menembus item. So korang boleh redeem item ni dekat Moonlit Shop. So dia ada beberapa requirement korang kena tahu. Korang kena level 70 dan ke atas. Mingguan dia ada weekly, dia ada close weekly. So setiap pengembara tu boleh memperoleh sehingga 550 shilling Moonlit setiap minggu. Banyak tu. Jangan terlepas peluang. So keperluan pasukan pula, untuk pengembara kena queue sebagai pasukan dan ada bezalah trofi. So mana-mana ahli tak boleh lebih, atau mana-mana queue tu tak boleh lebih daripada 600. Ada juga custom room untuk test play mode ni lah. Maknanya korang boleh macam training dulu and then baru buka room. And keputusan perlawanan tu memang apa yang jadi kat custom room tu tak, dia takkan pergi dekat korang punya trophy pun. Sebab yelah korang test mode kan. And then ada juga Halloween event. Sudah tiba masanya untuk Halloween. Masa untuk memakai pakaian yang menakutkan dan menimbulkan kekacauan kepada rakan penggemar. And then ada trick and treat
pada 23 Oktober jam 5 sampai 11 hari bulan Januari, panjang eh, jam 5 juga ataupun 4.59 petang, korang boleh lengkapkan orang kata daily quest, komisen harian untuk menerima gula-gula Halloween dan kantong Halloween. Kanak-kanak NPC akan keluar secara random di bandar-bandar utama minta gula-gula. So korang boleh macam tawarkan kepada mereka gula-gula Halloween untuk menerima hadiah trick or treat dan pack Halloween yang mempunyai time and space feather chest, conquer birdies, guard token chest dan banyak lagi macam-macam guys. So setiap main hanya boleh mendapat kelebihan tawaran gula-gula hanya 10 kali sehari. Dengan saya 10 kali sehari saja. Tak boleh lebih. And then kita ada flower card. Dari 23 Oktober sehingga 11 Januari 2024 ada kereta bunga akan berkeliaran lah sekitar jalan-jalan di Proterra setiap malam antara jam 7 hingga 10 malam. So pemain boleh, korang boleh follow kereta tu kan, kereta bentuk Halloween tu kan, ada beberapa reward akan dijatuhkan lah, gula-gula lah biasanya dijatuhkan, and korang boleh kumpul gula-gula tu dan dapatkan ganjaran secara random dan juga pack Halloween delicate. So setiap main ni kan, kalau korang tahu, boleh kumpul sehingga 10 atau flower card, ada 10 flower card saja sehari. Alright, so selain daripada tu kita ada side quest juga dari 23 Oktober 5 petang sampai 11 Januari 2024 jam 4.59 ada satu set pencarian bertemakan Halloween tersedia. So panjanglah, ada banyak Halloween quest lah, orang cakap ada side quest. Ada Halloween Q&A untuk level 25, Naughty Child, lepas tu Halloween Wandering Guide, ada An Oracle Concern, lepas tu ada Emergency Order, The Creepy Candle Night, Unnatural Tales. So side quest ni dia akan tamat bila event ni tamat lah. Maknanya tadi pada 11 Januari tu dia akan tamat. So itu je guys daripada saya, Daddy Hood. Kalau korang memang pemain Red Nerok Origin yang tega, jangan lupa event-event best. And then yeah, kalau korang memang tak tahu pasal game ni, korang just download, korang tengok, banyak reference korang boleh tengok. Boleh tengok saya juga. Saya memang sangat sukalah spend masa dekat Ragnarok Origin ni. Teruskan download guys eh. Boleh jumpa, kita boleh jumpa kat dalam Ragnarok ni kan. Boleh download kat PC, dekat mobile. Mobile tu tak kisahlah. Di Apple ataupun di Google Play Store, Huawei pun ada, semua ada. Jadi jangan lepaskan peluang. Download sekarang guys, download sekarang. Kita main ramai-ramai. Ini klasik MMORPG tau. Okay, apa lagi tunggu? Let's go.